Assalamualaikum, sama saya Hamizah Aisyawan Muda Bionish. Jadi hari ini saya ingin berkongsikan bagaimana cara untuk menyimpan nombor staff-staff kami jika anda mempunyai sebarang masalah. Jadi di sini adalah staff-staff kami yang boleh anda hubungi. Pertama sekali anda harus gunakan butang phone ataupun dialer ataupun panggilan. Okey, seterusnya kita akan menyimpan nombor pertama kita iaitu pengurus Sofis Biorich Encik Saufi 019-617-5100. Okey. Simpan kepada new contact Encik Saufi Biorich. Simpan. Okey, seterusnya nombor admin Biorich kita iaitu Puan Zainun 017-255-8482. Okey, seterusnya nombor pegawai-pegawai pemasaran Biorich iaitu Puan Nur dan juga Puan Yuni. Okey, untuk nombor Puan Nur 019-772-5338. Puan Seterusnya, nombor Puan Yuni 019-388-0098. Okey. Puan Yuni. Okey, seterusnya, nombor pegawai pembangunan usahawan Biorich iaitu Encik Zaki 013-239-6395. Encik Zaki Biorich. Okey, dan last sekali iaitu Partline Biorich 03-3224-8721. Hotline Biorich. Okey, selesai. Jadi, begitulah cara bagaimana anda